pengantuan saya boleh memberi kesedaran rakyat. Perlulah. Kita perlu meninggikan kesedaran rakyat. Ya, habiskan tamat. Saya mau tanya. Saya mau ada. Kenapa dia buat chapter ujian ini? It's the most shameful chapter in the history of American Parliament. Bahagian dalam perkara-perkara yang tak patut tadi pagi ini Tuan Menteri kata if the speaker accepts what he has to say yes saya the government is happy to withdraw the motion it is not between him and the speaker bila perkara parlimen menjadi him and the speaker itu hak ewan rakyat bukan him and the speaker sama ada isu ini dikemukakan it's not him and the speaker it's a dewan rakyat masa depan negara dan sebab itu saya kata saya hormat dengan penuh kepercayaan di petua saya tak pernah kata bahawa beliau sengaja salah guna kuasa sengaja untuk sabotaj dan dia tidak ada komplain mengenai apa yang saya sebut tak boleh buat tafsiran yang sewenang-wenang ni kalau buat begitu diktator saya tak sebut dia tutup dia diktator tapi Abdullah kata dia diktator yang semua pun setuju tak apa biarlah bergantungan saya menjadikan satu lesson kesedaran kepada rakyat perlulah ubah sehingga the end aku takut terima kasih.